Amsal bab 16. Manusia dapat menyusun rancangan dalam hati, tetapi jawaban lidah berasal daripada Tuhan. Segala jalan seseorang bersih menurut pandangannya sendiri, tetapi Tuhan sajalah yang menimbang niat hatinya. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka rancanganmu akan terlaksana. Tuhan menjadikan segala sesuatu, masing-masing untuk tujuannya, bahkan orang durjana untuk hari malapetaka. Semua yang bongkak hatinya adalah kekejian bagi Tuhan. Yakinlah, mereka tidak akan terlepas daripada hukuman. Dengan kasih dan kesetiaan, dosa dihapuskan, dan karena takut kepada Tuhan, orang menjauhi kejahatan. Jika Tuhan berkenan kepada jalan seseorang, Dia membuat musuh orang itu pun berdamai dengannya. Lebih baik penghasilan sedikit dengan perbenaran daripada penghasilan banyak tanpa keadilan. Hati manusia merancang jalannya, tetapi Tuhan sajalah yang menentukan langkahnya. Pernyataan ilahi ada pada bibir raja, dalam perkara hukum mulutnya tidak akan berbuat mungkar. Timbangan dan neraca yang benar memang milik Tuhan, dan semua batu timbangan dalam pundi-pundi adalah ciptaannya. Perbuatan yang jahat adalah kekejian bagi raja, karena takhta kerajaan ditegakkan oleh perbenaran. Bibir yang berkata benar adalah kesukaan raja, dia mengasihi orang yang jujur perkataannya. Murka raja bagaikan malaikat maut, tetapi orang yang bijaksana akan meredakannya. Di wajah raja yang bersinar ada kehidupan, dan kebaikannya seperti awan yang membawa hujan akhir musim. Alangkah lebih baik memperoleh kebijaksanaan daripada emas. Memperoleh pengertian patut lebih dipilih daripada perak. Jalan orang yang tulus menjauhi kejahatan, dan sesiapa menjaga jalannya memelihara nyawanya. Keangkuhan mendahului kehancuran, dan hati yang sombong mendahului kejatuhan. Lebih baik merendahkan diri dengan orang miskin daripada membahagi-bahagikan jarahan dengan orang sombong. Sesiapa yang mengendahkan firman akan mendapat kebajikan, dan berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan. Orang yang bijak hati disebut orang berpengertian, dan bicara manis meningkatkan pembelajaran. Akal budi itu mata air kehidupan bagi dia yang memilikinya, tetapi orang bodoh terseksa oleh kebodohannya. Hati orang bijaksana memimpin mulutnya menjadi bijaksana, dan menjadikan ucapan bibirnya lebih meyakinkan. Kata-kata yang menyenangkan seperti sarang lebah madu, manis bagi jiwa dan menyembuhkan tulang. Ada jalan yang dianggap orang sebagai lurus, tetapi akhirnya menuju maut. Rasa lapar seorang pekerja mendorongnya bekerja, karena perutnya terus mendesaknya. Orang yang tidak berguna mencungkil kejahatan, dan di bibirnya bagaikan ada api yang menghanguskan. Orang yang suka memutarbalikkan sesuatu menimbulkan pertengkaran, dan pemfitnah menceraikan sahabat yang karib. Orang yang suka kekerasan memujuk jirannya, dan membawanya ke jalan yang tidak baik. Sesiapa yang sengaja mengenyitkan matanya merancang tipu muslihat, dan orang yang menggigit bibirnya telah pun melakukan kejahatan. Rambut yang beruban ialah mahkota yang mulia, yang didapati pada jalan kebenaran. Orang yang panjang sabar lebih baik daripada seorang kesatria, dan orang yang menguasai dirinya lebih baik daripada dia yang merebut kota. Undi dicabut ke dalam pangkuan, tetapi Tuhan sajalah yang menentukan setiap keputusannya. Amsal bab 17. Lebih baik sepotong roti kering dengan kesentosaan daripada jamuan makan serumah penuh dengan perbalahan. Hamba yang bijaksana akan menguasai si anak yang membuat malu, dan akan mendapat bahagian warisan sebagai salah seorang saudara anak itu. Mangkuk pijar untuk perak, dan relau untuk emas, tetapi Tuhan menguji hati. Orang yang berbuat jahat mematuhi ucapan bibir yang jahat, dan si pembohong
memasang telinga kepada lidah yang bertutur jahat. Siapa mengolok-olokkan orang miskin, mencela penciptanya, dan sesiapa yang gembira kerana sesuatu bencana tidak terlepas daripada hukuman. Anak cucu mahkota bagi kalangan tua-tua, dan kemuliaan anak-anak adalah leluhur mereka. Bicara yang indah tidak patut bagi orang yang betul bendul, apatah lagi bicara dusta bagi orang yang mulia. Kepada pemberinya, rasuah itu bagaikan permata yang indah. Kemana-mana pun dia berpaling, dia beruntung jua. Sesiapa yang menutupi pelanggaran orang, mengejar kasih. Tetapi, orang yang mengungkit-ungkit sesuatu hal, menceraikan sahabat yang karib. Kesan sebuah herdikan lebih mendalam bagi orang yang berpengertian, melebihi 100 pukulan atas orang yang bebal. Orang yang jahat memberontak hanya mencari kedurjanaan, maka utusan yang bengis akan dikirim kepadanya. Lebih baik bertemu dengan beruang yang kehilangan anak daripada bertemu dengan orang yang betul bendul dengan kebodohannya. Bagi sesiapa yang membalas kebaikan dengan kejahatan, kejahatan tidak akan meninggalkan rumahnya. Permulaan pertengkaran adalah seperti membuka aliran air. Sebab itu, berhentilah sebelum perbalahan meledak. Membebaskan orang yang mungkar dan menyalahkan orang warak, kedua-duanya adalah kekejian bagi Tuhan. Apa gunanya wang di tangan orang bodoh, karena dia tidak berniat untuk mendapat hikmah? Seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu, dan seorang saudara lahir untuk masa menghadapi kesukaran. Orang yang tidak berakal budi membuat perjanjian menaja jamin dan menjadi penjamin bagi jirannya. Orang yang menyukai pelanggaran suka juga kepada pertengkaran, dan orang yang meninggikan pintunya menempah kehancuran. Orang yang bengkok hatinya tidak akan mendapat kebajikan, dan orang yang lidahnya berdolak-dalik akan jatuh ke dalam bencana. Sesiapa yang mendapat anak yang bebal mendapat duka, dan ayah kepada si tolol tidak akan bersuka cita. Hati yang gembira adalah ubat yang baik, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Orang durjana menerima rasuah secara sembunyi-sembunyi untuk menyelewengkan jalan keadilan. Hikmah ada di hadapan orang yang berpengertian, tetapi mata orang bodoh melayang sampai ke hujung bumi. Anak yang bodoh mendukakan ayahnya dan memahitkan hati ibu yang melahirkannya. Tidaklah baik menghukum orang benar atau menyesah orang yang mulia kerana ketulusannya. Orang yang berpengetahuan mengawal kata-katanya, dan orang yang berpengertian tenang jiwanya. Orang bodoh pun disangka arif jika dia berdiam diri, dan disangka cerdas jika dia mengatupkan bibirnya. Amsal bab 18. Orang yang mengasingkan diri mencari keinginannya sendiri. Betapa kukuh pun pertimbangan dipertikaikannya. Orang bebal tidak suka kepada pengertian. Dia hanya ingin mencurahkan isi hatinya. Kedurjanaan turut diiringi penghinaan beserta dengan aib dan celaan. Kata-kata mulut orang seperti air yang dalam, tetapi sumber hikmah seperti aliran air yang memancar. Tidaklah baik memihak kepada orang durjana dan mengetepikan hak orang benar dalam pengadilan. Bibir orang bodoh menerbitkan persengketaan, dan mulutnya berseru-seru meminta tamparan. Mulut orang bodoh punca kehancurannya, dan bibirnya menjadi jerat bagi jiwanya. Kata-kata pemfitnah seperti makanan lazat, semuanya turun jauh ke dalam lubuk hati orang. Orang yang malas dalam pekerjaannya memanglah saudara kepada si perosak. Nama Tuhan ialah menara yang kukuh. Orang benar lari ke sana dan mendapat keselamatan. Harta kekayaan ialah benteng bagi orang kaya, dan seperti tembok yang tinggi menurut sangkaannya. Kesombongan mendahului kehancuran, tetapi kerendahan hati mendahului kehormatan. Sesiapa yang memberikan jawaban sebelum mendengar, itulah kebodohan dan kecelaan baginya. Semangat menguatkan seseorang dalam kesakitan, tetapi
Jika patah semangatnya, siapalah yang dapat bertahan? Hati orang yang berpengertian memperoleh pengetahuan, dan telinga si bijaksana mencari pengetahuan. Pemberian seseorang memberikan tempat yang luas baginya dan membawanya ke hadapan orang besar. Orang yang mula-mula mengadukan perkaranya tampak benar, sehingga kemudian datang orang lain mengujinya. Cabutan undi menghentikan pertengkaran dan meleraikan pihak yang sama-sama kuat. Saudara yang dikhianati lebih sulit didekati daripada kota benteng, dan pertengkaran seumpama palang-palang pintu sebuah puri. Daripada buah mulutnya seseorang dikenyangkan, dan puaslah dia dengan hasil pengucapan lidahnya. Hidup dan mati ada dalam kuasa lidah. Orang yang menyukainya akan memakan buahnya. Sesiapa yang mendapat istri mendapat sesuatu yang baik, serta memperoleh keredaan Tuhan. Orang miskin memohon dan merayu, tetapi orang kaya menjawab dengan kasar. Orang yang ramai sangat temannya boleh membinasakan dirinya, tetapi ada sahabat yang lebih karib daripada saudara sendiri.